Assalamualaikum anda sedang menonton Sekilas Fakta 30 November 2023 bersama saya Nusyah Mama Amin. Menteri Besar Terengganu Ahmad Samsuri Motar mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim kerana akan memberi keutamaan dalam menyelesaikan isu perumahan generasi kedua dan ketiga FELDA. Ahmad Samsuri berkata, kerajaan negeri juga sentiasa bersedia untuk bekerjasama dengan kerajaan pusat bagi mempermudahkan pelaksanaan projek itu demi kebaikan dan kesejahteraan penduduk terlibat. Saya juga ingin mengambil kesempatan dalam sidang pada hari ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana mengumumkan semalam pada 29 November 2023 di Cukai untuk memberi keutamaan bagi menyelesaikan isu perumahan generasi kedua dan ketiga Felda di mana semua peneroka Felda di negeri Terengganu juga turut menyumbang kepada ekonomi negara. Terima kasih kerana mendengar suara rakyat Felda di Terengganu. Dan saya berharap agar perkembangan projek ini berjalan lancar dan menjadi kenyataan. Pihak kerajaan negeri sentiasa sedia bekerjasama mempermudahkan pelaksanaan projek ini demi kebaikan dan kesejahteraan penduduk terbabit. Semalam pada program Rama Mesra bersama komuniti Felda dan Ketengah di Felda Sebarang Tayur di Cukai, Anwar berkata kerajaan akan memberi keutamaan untuk menyelesaikan masalah perumahan yang membelenggu generasi kedua dan ketiga Felda. Anwar berkata dia telah menerima beberapa cadangan mengenai perkara itu dan ia sedang diteliti untuk tindakan selanjutnya. Bersatu akan berusaha untuk memastikan tiada lagi ahli parlimen dari parti itu menyokong kepimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ketua Armada Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal berkata, rancangan menarik ahli parlimen mereka untuk menyokong Anwar akan sentiasa wujud bagi melemahkan pembangkang. Memetik portal FMT Wan Faisal turut mendakwa kerajaan sendiri tidak yakin mengenai sokongan ahli parlimen mereka dalam blok pemerintah. Oleh kerana itu, menurut Wan Faisal, pihak kerajaan cuba bermain perang saraf terhadap pembangkang dengan mendakwa lebih ramai akan menyokong kerajaan perpaduan. Wan Faisal mengulas mengenai laporan Sinchu Daily yang mendakwa empat atau lima ahli Parlimen Bersatu akan menyokong Anwar yang menurut sumber wakil rakyat dari Kedah, Perak dan Terengganu. Setakat ini, lima ahli Parlimen Bersatu telah menyatakan sokongan kepada Anwar namun masih setia dengan parti yang menurut mereka demi rakyat di kawasan masing-masing. Dima Ahli Parlimen bersatu yang telah menyatakan sokongan kepada Anwar ialah Ahli Parlimen Kuala Kangsa Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim, Ahli Parlimen Jeli Zahari Kecik, Ahli Parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman dan yang terbaru ialah Ahli Parlimen Bukit Gantang Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal. Terdahulu media melaporkan Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi menjangkakan ramai lagi wakil rakyat pembangkang akan menyatakan sokongan kepada Anwar. Baik berita seterusnya. Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berkata PN masih mampu untuk mengambil alih kerajaan dengan menggunakan pakai kaedah lima Ahli Parlimen Pembangkang yang mengisytiharkan sokongan kepada kerajaan tanpa keluar parti sebelum ini. Menurut Dr. Mahathir, PN juga boleh mendapatkan sokongan Ahli Parlimen Kerajaan untuk menubuhkan pentadbiran baru. Menurut Mahathir dalam satu program Minggu Negarawan di Puchaya semalam, kerajaan Anwar akan jatuh jika terdapat ahli parlimen dari AMNO, Amanah dan PKR menolak kerajaan. Mahathir turut memberi contoh seperti apa yang terjadi ketika Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri di mana 15 ahli parlimen AMNO menarik sokongan seterusnya menjadikan Ismail Sabri Perdana Menteri. Selain Mahathir, Turut menjadi panel program adalah pengarah eksekutif Ilham Hisamuddin Bakar. Terdahulu, Ahli Parlimen Bukit Gantang Said Abu Husin Hafiz Said Abdul Fasal menjadi wakil rakyat bersatu kelima yang menyatakan sokongan kepada Anwar. Dia menyusuli Ahli Parlimen Kuala Kangsa Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Ahli Parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim, Ahli Parlimen Jeli Zahari Kecik dan Ahli Parlimen Labuan Suhaili Abdul Rahman dengan ikrar sokongan mereka Anwar kini mempunyai sokongan 152 ahli parlimen bagaimanapun ini tidak dapat dibuktikan sehingga pengundian blok berlangsung di Dewan Rakyat mengulas ulang tahun pertama pentadbiran Anwar Mahathir mendakwa dasar kerajaan hari ini tidak memihak kepada orang Melayu kerana Anwar bergantung kepada sokongan bukan Melayu Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa memetik hadis yang menyeru supaya bersikap baik selepas dia diherdik sebahagian Ahli Parlimen ketika sesi penggulungan RURU -RU Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2023. Dr. Zaliha menegaskan dia tidak mempunyai masalah dengan herdikan yang dilontarkan sebahagian Ahli Parlimen yang tidak berpuas hati apabila klausa generasi penamat rokok GEG digugurkan. Ahli Parlimen yang telah membahaskan semalam dan hari ini termasuklah YB Parlimen uh, YB Pasir Gudang, Langkawi, Parit Sulong, Kuala Langat, Segamat, Tanjung Karang, Jempol, Kuala Nerus, Wangsa Maju, Tasik Gelugo, Batu, Pengkalan Cepa, Temeloh, Betong, Padang Besar, Tumpat, Putrajaya, Pokok Sena, Macang, Kapar, Kuala Selangor, Betong, Bentong, Sibu, Beruas, Jelutong, Sungai Petani dan akhirnya kucing walaupun uh, pelbagai rencam dan aksi perbahasan yang saya lihat semalam kadang-kadang ya, uh, kita tengok suhu pun agak panas semalam dalam perbahasan sehingga ada juga yang agak dalam uh, mood provokasi dan mengherdik saya pun ada, tapi saya okey Tan Sri Yandi Putera uh, saya ni memang jenis orang yang boleh menerima pandangan agree to disagree yang penting saya tak makan di kerde. Terjaya. Cuma saya nak bawa hadis Al Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini pesan Rasulullah. Nabi bersabda, aku berwasiat kepada kamu agar bersikap baiklah terhadap wanita. Itulah kalimat yang diulang-ulang hingga tiga kali Rasulullah sebut dalam khutbah perpisahannya sebelum Rasulullah pergi meninggalkan kita. Nabi melanjutkan lagi, janganlah mencari-cari alasan untuk menyakiti mereka yang ini wanita. Ini hadis sahih. Jadi gitulah, ya. Jangan buatlah kat wanita lain. Tapi tak nafi juga saya rasa dalam dewan ni pun ramai yang gentle. Ramai. Ya, ramai insya-Allah. Baik dalam perkembangan lain Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknor menegaskan tidak pernah bercita-cita untuk menjadi Perdana Menteri bahkan perkara itu tidak pernah terlintas di fikirannya menurut Ketua Pengarah Pilihan Raya PN itu segala yang terjadi adalah aturan Allah dan menyerahkan perkara itu kepada pimpinan partinya Bagaimanapun Sanusi yang dipetik utusan Malaysia berkata, jika diberi amanah oleh kepimpinan parti, dia akan berusaha membuat sebaik mungkin bukan untuk dirinya tetapi untuk parti dan rakyat. Sanusi berkata demikian bagi mengulas kenyataan Mursyidul Ampas. Hashim Jasin bahawa parti itu mempunyai ramai calon Perdana Menteri seperti Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man, Naib Presiden PAS Idris Ahmad dan beberapa kepimpinan muda termasuk dirinya. Ditanya sama ada berhasrat untuk bertanding jawatan lebih tinggi dalam parti bagi memastikan dirinya dapat menjadi Perdana Menteri, Sanusi berkata perkara itu tidak difikirkannya buat masa ini. Sementara itu diminta mengulas kenyataannya dalam muktamar tahunan baru-baru ini mengenai Perdana Menteri dari PAS pada 2050, Sanusi berkata dalam keadaan sekarang tidak mustahil hasrat itu akan menjadi kenyataan lebih awal. Sanusi berkata demikian dalam sidang akhbar selepas sidang Dewan Undangan Negeri Dun Kedah hari ini. Seorang Ahli Parlimen PAS hari ini mendakwa menerima ugutan daripada rakan sejawatannya yang baru saja mengumumkan sokongan kepada kerajaan. Bercakap di Dewan Rakyat hari ini, Ahli Parlimen Pendang Awang Hashim mendakwa ugutan tersebut dilakukan Ahli Parlimen Bukit Gantang Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Faisal dan keluarganya refer standing order untuk saya nak baca act untuk parlimen House of Parliament sebab semalam dua malam lepas saya diugut saya ditalipun so this standing order mana ni nak refer ni nak refer standing order 95 ok ayat 95. yang mengundang-undangkan semua orang undang-undang naklah seperti yang berikut jadi dalam ini uh -huh. saya bila saya diugut saya rojok balik kepada Law of Malaysia Houses of Parliament siapa yang ugut siapa tu ha, tu saya nak terang tu saya nak baca dulu saya nak akan terang lah Siapa ugut saya Siapa telefon saya okay. Boleh? Berlaku bila tu? Uh, dua malam lepas Oh tak boleh? Tak bukan Ini Dia dia kena immediately Immediately dah buat keputusan hari tu ha. Bukit gantang Telefon saya malam tu Saya tak boleh nak buat lah Dia telefon malam oh, Saya tak tahu apa yang berlaku Ini saya nak cerita Tak boleh tak, YB kena letakkan dalam bentuk hitam putih Saya akan siasat Dalam Dewan tak boleh cakap begitu Tak pasal apa Atta ni ada untuk Atta ada protection. Why pick that Saya sedang rojak ke OK gantang, pada isu 1 2 3, saya letakkan atau itu minta supaya speaker buat keputusan. Boleh boleh. Kau tidak tak fair. Saya pun tak tahu, saya tak tahu cerita apa. So, Semua kena masukkan dalam bentuk usul. Sebab apa? Saya nak mention balik jarang guna kata ni. Dalam dalam nah, bukan suara saja. Tak boleh. Ayat, tak, ayat Dalam peraturan tak boleh lagu Sebab saya kena buat investigation. Ah, lah tak apalah saya nak maklum dulu lepas ni tak boleh kalau keputusan buat usul saya akan buat usul saya minta Sebab buat usul biar, biar keputusan saya buat usul ya okey saya akan buat usul biar dewan kena berkenaan dengan saya diugut oleh okay. bukit gantang dan juga ahli keluarganya dalam masa ketika itu tapi saya tak kisahlah saya akan berdepan saya takut nanti kita pun hilang dengan perkara-perkara begini kita tak selesai oleh parlimen Ahli parlimen kita perlu diberi protection Saya nak minta eh, Tan Sri dipertua Janganlah keras sangat dengan saya Dengan ulang-langat buat apa pun tak apa Dengan oh, saya so supaya bagi satu, dua, tiga nak ambat saya keluar Tak boleh macam tu. Tidak. Saya hak parlimen Tan Saya tengok Tan Sri dipertua amat emosi dengan saya Because Biar begini ha. Kita berkawan ya. Bila saya sit sini ha. Saya hilang kawan ya. Saya kena betul-betul uruskan supaya Akhirnya masa rakyat hantar kita, rakyat nakkan produktiviti. Kalau saya melayan semua dalam bentuk itu, tak boleh. Sebab itu kita kena straight. Bila saya kata duduk sekali, tak duduk. Duduk kali kedua. Jadi saya kena pakai number lah. Satu, dua. Sebab itu ya, lain. Sebab, Sebab to be fair. Sebab langat saya tengok, mak buat macam-macam tak. Aa, jadi lah. Ya. Ni macam lah. ni tak apalah. Ni, yang Tuan akan kata orang ni, orang ni, orang ni. Susah lah saya. Macam ni Tansri. Sri. Saya nak rojok pada uh, Presiden Kes dulu, Kes uh, Mendiang Kapasing. Uh, dipukul dan ah, diambil ya. tindakan oleh parlimen masa tu. Oh, ah, ya. Masa ketika tenang, Kalau tengang. ada kena ugut Sila buat laporan polis Jangan Baik. buat persepsi dalam dewan Sila buat laporan polis Okey duduk. duduk, Keluar, keluar. buat laporan polis Kita tunggu Khabar. Biar polis siasat Duduk Baik Sebab apa? Isu kapal itu Isu lama Dan ianya Isu polis eh? Tak sebelum dan tu Dia bawa ke parlimen Saya jumpa rojok balik answer Dan parlimen ambil tindakan tindakan kepada orang yang mengugut yang memukul rapassing masa tu masuk, masuk ke usul okey terima kasih masuk untuk rekod Sheikh Abu Hussein merupakan ahli parlimen PN yang kelima menyatakan sokongan kepada kerajaan dia mengumumkan pendirian tersebut di parlimen kemarin dalam usahanya untuk menjelaskan apa yang didakwanya berlaku Awang berdiri semula dan menuduh Sheikh Abu Hussein tidak berpuas hati kepadanya kerana mengecam langkah menyokong Anwar Awang berkata dia menentang langkah Ahli Parlimen Bersatu itu memberikan sokongan kepada kerajaan kerana ia memalukan PN. Baik, sementara itu Dewan Rakyat menjadi panas seketika selepas beberapa Ahli Parlimen Pembangkang tidak berpuas hati dengan jawapan dari Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Rafizi mendedahkan empat negeri di takbir pembangkang masih bergantung kepada peruntukan Kerajaan Persekutuan untuk melaksanakan projek dalam negeri berkenaan. Tapi kalau saya boleh sebut di sini bacuk jangan marah. Kalau tengok kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri contohnya Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis contohnya, mereka masih lagi bergantung kepada peruntukan persekutuan untuk melaksanakan projek dalam negeri mereka pun. Jadi soal dia, jadi itu satu perkara yang saya tengah tengok sekarang sebenarnya. Kerana ia tidak berlaku adil kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri-negeri lain yang telah lama tidak diberikan peruntukan persekutuan. Ya, sebagai menteri jawapan yang bertanggungjawab ini, kepada ya, dia Saya negeri, tengah menjawab, Dato' Speaker. Dia kena ingat. Saya tengah menjawab. Nilai bagaimana nilai cara dia, berlain, dia berlain, berlain dengan Selangor. Jawapan yang tidak berfikiran waras. Ya, betul. Tak berfikiran Dato waras. Datuk yang, yang dipeker Baik. Bila jawapan itu Itulah faktanya ah, Arau betul Jangan Bukan tidak waras Itu fakta Federal government dia ni siapa? Fakta kena diterima Federal Dia kata, kata, tak nak terima Dia tak Federal government hak bersama ah, Itu Apa salah Arau Itu fakta Arau Di Perlis Satu ekar Baik. Right. 60 ribu Arau. Nilai tanah di Selangor Satu ekar Nambul Arau itu fakta tapi sebut terimalah sebut dengan hidup, hati terbuka. Ah, baik, Jangan baik, baik, pula menyangka. Baik baik, baik, baik baik, semua duduk, semua duduk. Fakta pun Arau bumu marah. Baik. Janganlah marah, terimalah hakikat. Eh, kamu menteri ke apa ni? Saya, saya. saya bantu menteri saya. Jangan sembo. Saya bantu menteri saya. Iya, baik. Memanglah dari segi sistem perlembagaan persekutuan kita ada hasil-hasil yang diambil daripada negeri-negeri tetapi kalau kita lihat, sudah tentu sumbangan kepada hasil kerajaan itu datang daripada negeri-negeri yang pertumbuhan ekonomi dan juga saiz KDNK-nya jauh lebih besar. Dan oleh sebab itu, kita tengok kalau negeri-negeri di bawah pembangkang, mereka ni semua corot-corot ke -corot bawah ni. Dahlah dari segi sumbangan hasil itu Oleh kerana saiz KDNK-nya tak besar eh, Kita juga Negeri Melaka berapa? Tunggu, negeri Melaka. tunggu dulu orang habiskan Kerajaan tak, tak. Persekutuan pula, jangan, pula jangan, jangan. Perlu mengambil hasil yang disumbangkan oleh negeri-negeri lain Untuk melaksanakan projek-projek di negeri-negeri ini Kerana dia telah menjadi negeri yang belakang jadi dahlah peruntukan bukan kata tanggungjawab kesekutual untuk pembangunan negeri dan Macam mana nak jawab? Ni menteri-menteri ha. Pandan. Baik. Nanti dulu bagi saya jawab pendasan lepas tu pasal saya beri jabatan negeri corok-corok ni. Biar ada biar jawab dulu menteri jawab dulu Sumber yang tinggi dilimpahkan menyebabkan negeri maju tumpang pada Sarawak tapi masih miskin. Tengoklah cakap macam tu. Janganlah marah Sarawak banyak sumber miskin tapi kekayaan Sarawak Ditunggang oleh negeri-negeri yang... Pendang... Baik, pendang sudah rujuk kepada dokumen kajian separuh penggal yang menyenaraikan saiz ekonomi mengikut negeri-negeri. Sarawak adalah negeri yang penyumbang keempat di negara ini saiz ekonomi dia. Yang kat bawah ni... Minyak daripada Sarawak. Tu. Sabah. Baik, nanti Jomak. dulu. Okey, jadi akhirnya beras daripada Kedah. Kerajaan ya? sekarang ini. Seluruh rakyat Malaysia makan nah. beras daripada Kedah. Menteri tak payah jawab lah. Ini... Baik tak payah Biasa tutup. Biarlah, biarlah biar ajalah. tak sombong. Ini orang, ini, orang, ini, orang tak sombong. Tunggulah Tunggu lah. ada okay, di back yeah. tahun depan. Yang bawah mat. Kalau nak Jangan jawab. Untuk nak jawab pendang main politik. Satu. Tak payah jawab Pendang dua. You want to say? Baik, saya okay, tutup ini eh. Untuk Kementerian Ekonomi. Pendang satu lagi ya. You bangun sekali lagi ya. You out. Sudahlah 50% daripada perbelanjaan pembangunan persekutuan itu disalurkan kepada negeri-negeri Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis di samping Sabah dan juga Sarawak. Tambahan itu diberikan lagi melalui projek-projek yang dijalankan oleh PKN negeri-negeri ini yang sepatutnya boleh berdaya saing sendiri seperti negeri-negeri lain. Terdahulu Rafizi menjawab soalan Ahli Parlimen Bajuk Muhammad Syahir C. Sulaiman mengenai pendirian kerajaan dalam menggalakkan kerjasama rentas negeri termasuk dalam kalangan negeri pembangkang. Baik berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Noziah Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kini.tv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.